Bismillahirrahmanirrahim. Alamin. wabihi nastain. ta'in ala umurid dunya wa'd-din wa salatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Um, Muslimin muslimat, uh, saudara-saudari yang dimuliakan Allah, saya doakan semoga semua sihat dalam rahmat Allah, dalam kasih sayang Allah dalam pelindungan Allah Subhanahu Wa Taala agar jauh daripada segala takdir yang tidak baik, segala wabak dan semoga Allah mensucikan hati kita dan Allah Subhanahu Wa Taala memuliakan kita dunia dan akhirat. Tentuan dan perempuan yang saya hormati. Dalam keadaan kita mengharungi masa-masa getir, susah, dalam kita diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dalam kita terancam, ya Allah, dalam keadaan kita menghadapi kesulitan, ketenangan dan mungkin jiwa kita senantiasa dalam keadaan risau dan gusar. Saya yakin. ...banyak kebaikan dan hikmah yang kita pelajari daripada babak yang ditakdirkan Allah SWT pada kita semua. Secara peribadi, saya menanggapi daripada masyarakat secara umumnya, apabila terjadi isu COVID-19... ...banyak perkara baik yang berlaku dan ada juga kebaikan yang mungkin tidak menepati atau tidak selari dengan respon atau mungkin tindak balas yang kita tunjukkan. Mungkin pertama, mungkin saya boleh sebutkan di sini iaitu ramai di kalangan masyarakat kita, kita boleh terdengar dan kita boleh tahu di mana-mana orang tam, bertambah iman ya uh, dengan perkataan yang sangat sinonim seharian yang kita gunakan iaitu tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. tawakal adalah satu penyerahan atau menyerahkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang menampakkan keimanan seseorang, kepercayaannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Namun seorang yang imannya naik, tawakalnya semakin kuat kepada Allah, malah menjadikan dia seorang yang istilah dalam bahasa Inggerisnya irony atau tawakalnya naik tapi ada tingkah laku yang tidak selari dengan tawakal. Saya umpamakan. Mungkin tuan-tuan dengar ya, di awal babak Covid-19 kita sama-sama susah menghadapi masjid-masjid serata Singapura ditutup tanpa pengecualian satu pun masjid nah di sini timbul daripada masyarakat yang menyatakan kenapa tutup masjid atau istilah dia uh, uh, mengapa takut kerana kita ke rumah Allah kita patut tawakal pada Allah dan itu saya kira tidak begitu membimbangkan atau tidak menampakkan kepribadian yang tidak baik malah ada lebih daripada itu ada suara-suara di media sosial suara-suara perbualan di kedai-kedai kopi suara jalanan yang memaki yang mungkin hampa dengan institusi keagamaan atau dengan individu-individu tertentu melontarkan kata-kata ya yang tidak selari dengan naiknya iman seseorang atau naiknya atau kuatnya tawakal seseorang namun menjadikan dia membuat satu tindak balas yang bercanggah dengan naiknya iman ini satu perkara yang saya kira kita sama-sama boleh ambil perhatian dan kita sama-sama harus lebih teliti. Kerana dalam Islam iman naik dan iman turun. Setiap kali iman kita melonjak ke atas, naik, bermakna ia disusuli dengan perbuatan dengan kesantunan perkataan dengan tindak balas atau respons yang juga baik. Mustahil, mustahil orang yang dipanggil mukmin namun dia melontarkan kata-kata kesat atau menuduh pihak-pihak tertentu atau nama-nama tertentu dengan nama atau gelaran-gelaran yang menghina dan ini menjejaskan kehidupan seorang mukmin yang lain. Kita perlu meyakini tidak ada keputusan yang dibuat dalam saat getir masa susah kita bersama oleh mana jua uh, pihak yang tidak mengambil kira maslahat apatah lagi institusi-institusi keagamaan seperti mufti pasti beliau bertanggungjawab untuk memastikan keadaan agama selamat dan keadaan semua orang baik kesihatannya baik nyawanya selamat dan mustahil mustahil selaku seorang mufti asatiza ulama ketua negara untuk membuat satu keputusan yang menampakkan kurangnya imannya kepada Allah atau menyebabkan seseorang atau masyarakat dilanda musibah atau terjejas dengan kesusahan. Jadi saya minta tuan-tuan dan puan-puan kita muhasabah sebab agama ini adalah agama yang apabila seseorang diuji liya bluwakum Allah sebut liya bluwakum ayyukum ahsanu amala saat kita diuji kerana Allah nak lihat siapa di kalangan kita yang terbaik amalnya. Saya secara peribadi agak terkejut dengan beberapa perkara yang terjadi saat awal masjid nak diumumkan akan tergendala untuk beberapa waktu seperti yang kita maklum bersama. Ada jemaah yang melazimi masjid lima waktu. Namun, merasa sedih. Saya mengerti sedih ataupun marah. Namun, marahnya atau mengangkat suara di dalam rumah Allah, menuduh, menunding jari atau dengan erti kata lain, respon yang kita tunjukkan. Tidak selari dengan iman orang yang mendatangi rumah Allah lima waktu sembahyang di rumah Allah namun kesan terhadap peribadi tidak kelihatan mungkin masyarakat dalam keadaan covid-19 kita harus lebih matang ibadat yang kita lakukan hasil dari keimanan yang kita percaya kepada Allah taala dan ibadat tersebut mencorak kepribadian atau dalam erti kata lain akhlak kita sebagai seorang mukmin kita sesama kita mengata mencaci ataupun mengkasari sama ada di media sosial ataupun pada perjumpaan secara fizikal tidak mendatangkan keuntungan kita tahu bahawa nabi kita sallallahu alaihi wasallam diutuskan Allah disebut dalam hadis innamabuiistu liutammima makarimal akhlaq sesungguhnya aku diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak hari ini apabila kita diuji kita melihat ada di sana sebahagian atau segelintir dari masyarakat yang imannya kestabilan imannya dengan penilaian akhlaknya nampaknya tidak selari. Ya, ini tanggungjawab bersama, tanggungjawab peribadi, tanggungjawab asatiza juga untuk terus lebih giat untuk memastikan konten dalam kita berdakwah dan juga tanggungjawab masyarakat untuk memahami Islam. Bukan hanya untuk mengetahui hukum, namun menghayati setiap daripada Hadith Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Setiap daripada urutan ayat yang Allah Subhanahu Wa Taala firmankan dihayati, difahami sudut psikologinya, daripada sudut kerohaniannya, agar kita lebih tabah sebagai umat Islam. Pada masa mendatang dan pada masa ini, siapkan diri kita, siapkan kerohanian kita jaga kesihatan diri beri kerjasama beri kerjasama sebagai individu muslim kerana Allah kerana agama Allah aspek tawakal atau aspek keimanan harus kita sama-sama buktikan dengan kelakuan dengan amalan dengan kebiasaan menjaga diri perkara yang saya sebut sering kali diulang. Sama ada kita menjaga jarak, menjaga kesihatan apabila sakit menggunakan pelitup dan ya mungkin yang lebih sensitif lagi bersalaman kerana kita budaya kita sangat sinonim dengan bersalaman tidak kira di mana kita berada. Namun tuan-tuan dan puan-puan, sekali lagi saya sebutkan, apabila datangnya ujian Allah maka perlu pada perubahan dan sedikit penerapan yang berbeza tak sama amalan yang kita boleh lakukan dalam keadaan aman dan dalam keadaan dicuba Allah para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila diuji Allah dengan taun zaman pemerintahan Umar bin khattab radhiyallahu an maka para sahabat menampakkan kesal mereka kepada Allah dan bertaubat. Mezahirkan ketakutan. Namun kita sebagai masyarakat adakah kekesalan itu kita zahirkan ataupun kita malah merumitkan ataupun kita malah menuding jari atau membandingkan ataupun kita menyokong atau kita keluar daripada menyokong umat Islam tidak mampu untuk berpecah kerana umat Islam dididik dengan jamaah tuan-tuan perempuan yang salat jamaah dah terbiasa dengan jamaah kesatuan nah apabila ada nasihat dan irsyad daripada sahibus samaha mufti ataupun daripada kepimpinan agama maka adalah baik untuk kita selaku jemaah untuk menyokong seorang satu badan kepada satu masyarakat di awalnya kita dengar ramai yang mengkritik namun saya sangat berbangga kerana kita di Singapura syukur pada Allah adalah muslim yang proaktif Susulan daripada keputusan yang diambil untuk menutup masjid-masjid atas dasar kesihatan dan langkah pencegahan Banyak negara-negara Islam yang membuat langkah yang sama dan mengambil langkah yang sama Tidak terkecuali Haramain, Masjid Haram di Makkah dan Haramun Nabawi di Al-Madinah Munawarah Yakinlah saudara-saudara sekalian Yakin dengan Allah Minta pertolongan Allah Mengadu dengan Allah Balik kepada Allah Menyesali perbuatan kita Saya dan anda Kesemua kita terbabit Kesemua kita terjebak dalam perkara yang sama Saban hari kita lalu Di banyak masjid-masjid kejiranan Kita hanya boleh melihat Namun kita melihat satu bangunan yang gelap. Tanpa ada aktiviti atau kemakmurannya dahulu. Sedih. Namun jika kita enggan dan masih untuk tidak melakukan tanggungjawab secara peribadi sebagai seorang muslim kerana Allah, maka Allah tidak akan ubah nasib kita dan kekal untuk hanya melihat bangunan yang dulunya meriah dan bangunan itu kekal tidak didatangi, tidak dimakmurkan. Fikirkan apa yang sepatutnya sebagai seorang individu untuk kita tunaikan tanggungjawab. Seperti yang saya sebutkan tentang tanggungjawab individu sebagai seorang mukmin, sebagai seorang hamba Allah kerana Allah. Agak merisaukan apabila kita melihat ramai di kalangan masyarakat Islam di luar sana masih lagi bertumpu makan berkumpul di tempat-tempat yang memang terdedah dan memang pasti boleh mengakibatkan jangkitan berlaku antara kelompok itu. Saya saya umpamakan ya. Um, ramai lagi teman-teman saya di WhatsApp group yang mengundang mengajak saya di hujung minggu untuk jumpa makan sate. Um, saya kira tanggungjawab sosial boleh saja dibungkus, boleh saja ditundakan. Selama kita telah melalui nikmat, sedikit dari ujian Allah. Sebab Allah sebutkan, Al-Khawf, antara yang Allah uji, takut, kurangnya harta. Namun masyarakat kita tidak menampakkan takut. Kerana mungkin, tawakal yang kita punya, saya boleh istilahkan adalah tawakal yang tidak diimbangi dengan usaha. Tawakal yang silap. Tawakal buta. Tawakal tidak berdasarkan pada nas Quran dan tidak juga berdasarkan pada hadis. Ingatlah saudara-saudara sekalian. Tanpa kerjasama kita sebagai satu individu dalam masyarakat, kita bakal menaikkan angka atau angka pada balak yang ada dan wabak yang ada. Kita semua terdedah, saya, anda dan secara langsung atau tidak. Jika kita tidak mengurangkan aktiviti-aktiviti seperti ini, ini belum dikira walimahnya. Ini belum dikira dengan pelbagai perkara-perkara lain. Ada perkara yang tidak mampu kita elak. Seperti menaiki pengangkutan awam berada dalam lift. Ini keadaan yang mendesak. Namun ada keadaan pilihan anda. Ingat, Allah tidak akan ubah nasib anda kecuali anda berusaha. Takdir yang Allah tentukan adalah mengikut usaha. Jika seseorang itu sakit, enggan menggunakan pelitup, mendatangi tempat-tempat awam, maka dia menyebabkan takdir Allah ramai yang sakit dan akan menjejas dia lebih lagi. Allah Maha Adil. Allah tidak kira latar belakang hambanya. Namun usaha hambanya sangat perlu. Dan ini merupakan penilaian ilmu dalam tawakal kepada Allah. Saya secara peribadi, tuan-tuan dan perempuan, tidak menghadiri walimah yang diadakan dari kalangan keluarga saya pada minggu yang lalu ini kerana ayah saya sakit di rumah dan dalam keadaan yang kita sebutkan imun di tahap yang rendah saya mesti bertanggungjawab sebagai seorang ahli dalam rumah untuk memastikan kesihatan ayah dan itu adalah agama dan kerana Allah saya cuba fahamkan keluarga alhamdulillah mereka faham kerana Allah kita harus faham dalam keadaan sebegini tidak ada yang namanya orang berkecil hati, tidak ada yang namanya apa orang kata, tidak ada apa yang namanya nanti dilihat bagaimana, letak tepi. Kerana kita faham Allah memerintahkan kita untuk melakukan dan menunaikan tanggungjawab. Rumusan saya adalah COVID-19, teguran daripada Allah. Sedar, fikir, kembali kepada Allah kembali kepada kalam Allah. Fahami kalam Allah. Biar bacaannya sedikit. Namun kefahamannya ditambah. Biar sedikit ayat yang dialunkan, yang dibacakan. Namun usaha untuk mengenali Allah, mengenali agama Allah, kita pergiatkan. Dekati sunnah Rasulullah. Dekati hadis-hadis Rasulullah fahami hadis Rasulullah dan fahami kesantunan Rasulullah berbekalkan ini dan segala yang kita usahakan mengikut nasihat para pakar doktor dan juga pihak-pihak tertentu jalankan tanggungjawab anda sebagai seorang masyarakat kerana tidak ada sebuah masyarakat tanpa satu individu saya yakin anda dan saya sangat teringin untuk melihat masjid-masjid bersinar. Laungan azan dapat disahut. Laungan iqamah dapat disambut dengan baik. Kita berkumpul kerana Allah dan kita berpisah kerana Allah. Keadaan yang sangat berbeza pada hari ini memerlukan kita bersama berfikir dan menunaikan tanggungjawab. Semoga Allah merahmati anda. Semoga Allah menyayangi anda. Semoga Allah meridai anda dan memuliakan anda dunia dan akhirat dengan syurganya. Amin. Allahumma amin. Wabilahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.